Menjelang Liga Hoki Wanita Malaysia 2021, skuad Sabah akui mereka kini sudah tidak sabar untuk memulakan kempen musim ini. Ketua jurulatihnya, Yahya Atan berkata, persiapan pasukan tetap berjalan baik biarpun sebelum ini berdepan kesukaran mengumpulkan pemain. Menurut Yahya, semangat positif pasukannya kini diharap mampu diterjemahkan dalam mempamerkan persembahan terbaik. Pemain-pemain masalah nak datang daripada satu tempat ke KK. Itu masalah logis. Sebab apa? Sebab pengangkutan publik tak ada masa itu. Jadi pihak pengurusan mengambil keputusan yang mana beberapa pegawai terpaksa pergi ke tempat. Macam saya pergi ke Tawau, ambil dua pemain. Lepas tu ada Cikgu Ibrisham pergi ke Keningau, ambil 10 orang pemain. Jadi yang itu yang buat kita punya perancangan agak macam tak lancar. Sementara itu, bagi pemain senior Juliani Mohamad Din, kekangan dihadapi pasukan sebelum ini bukan penghalang untuk dia dan rakan sepasukan memberikan cabaran kepada pasukan lain. Senang dong bila kita macam bagi arahan tu, dong ikut. Dong senang sebab dong adik-adik lagi kan. So macam bila kita macam pembentukan satu mistik tu, dong pun akan dengar. Dong macam semangat bila bermain dengan kita kan, macam kita pun boleh macam dorang ni jenis budak-budak. Bila kita macam bagi semangat, walaupun skill kurang, taktikal pun kurang, tapi semangat dorang bagus. Skuad Sabah dijadual memulakan aksi Liga musim ini menentang Young Tigres pada 8 malam esok di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil.